Ano? Gimana? Kinjar Iya, gue sih. seru bisa kat gue juga. Bully. Ini pedi kami ya, Pak. Dulu kat sama ya, muntah leh ni mentan. Kin nanti timbile ya bukan sama. Ni taro, ni taro. Altro. Un altro. Che dice? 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 Che Allora, lei, lei. Watch out! Una cari. Cosa lei? Che noi non ci può più. Vieni capo. Ma lei. Amo di no, amo di no. Dimone. Aia. Oh, da ni jang ao. Jang ao. Allora, lei, lei. Ui. Apa nong ni sih, si nong? Tapi kalau hamba leh muda cing itu buat muslim tu semua katamni. Nong dale, hamba muda cing kadi. Ni je cuci hati ni. Aje ni aja hati juga tu, panen kau tu tau leh. Bom jani kena. Asyik kerja dia. Pulak slam tau bujuk. Boom. Boom ni mula. Danger ahead. Eh, eh, location marked. Danger ahead. Danger ahead. Bajai ni. Tahu eh, tahu eh, warning for. Boleh. Rumah rumah tu lagi tro, tu kau jangan cai tu bu. Ani tu dah. Rumah rumah tu jangan liat ni kan. Tinggal juga, mi mari nongai mohon mari ni kan, pakai nangi dah madam kali tu. Tahu tu sah. Cuma nak kena orang kena ni kan pound. Bila dia jod. Pak lagi, pak lagi. Betul betul belum main je. Nampak ni. Ati ati. 接着跑没过来，你哪里？你哪里？你哪里？你哪里？偷班，那你给多大位的呢？你哪不？停停路，停路，停你就停路，那干你地。停路，停路，那偷路没停路。哎呀，那也得，那也得，不管你，不管你。 你你是，他哪里吧？到位到，到这里，到这里。我们两个，两个人，两个人。妈，我。你没事吗？你。三。一。两条路，两条路，一排一条路。你等下，对面刚上来。喂。 快点！哎呀妈呀！哎，入的，哎呀，哎，怎么叫了？搞不？可以的，一，啊不，乌丹的，乌丹的，别出这个了，乌丹的，乌丹的，乌丹的，哦哦，哥，不黑不呀，我们到屋内，那没时间走路，哥，没阿明一个，哎，对，你这，来了，老板，快点，快点，移民的，快点，快点，快点，我过来搞不的。 Danger Ed. Okay, mana? Slide. Mana yang? Mana yang? Mana yang? Oh, dia jatuh.
Come on, I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. Danger, Ed. I'm going to go to the hospital.